Sebanyak 3,197 mesin judi pelbagai jenis yang dirampas dalam Op Dadu di Pulau Pinang sejak 2015 hingga tahun lalu yang bernilai RM4.5 juta ringgit dilupuskan. Ketua Polis Pulau Pinang, Dato' A. Tai Vigen berkata semua mesin judi itu dirampas hasil serbuan di 514 premis di 5 daerah dalam negeri berkenaan. Menurutnya, sepanjang tempoh itu juga polis turut menahan seramai 988 individu yang terdiri daripada pemilik premis, penganjur serta pelanggan, selain turut merampas wang tunai berjumlah RM151,041. Beliau berkata demikian selepas majlis pelupusan barang kes mesin perjudian di Padang Kawat Pasukan Polis Merin Wilayah 1, Batu Uban, Georgetown.